Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera semua. Hari ini saya nak buat sedikit revision berkenaan dengan satu topik dalam chapter 12, subjek SK025 Chemistry Sem 2 iaitu amino acid. Dan bagi saya topik ini sangat simple, mudah saja, dan awak perlu skor topik ini sebab mudah, dan markah PSPM untuk topik ini adalah 4 markah. Jadi saya akan discuss dengan awak secara ringkas topik-topik ini, apa yang awak telah belajar. Okay? Okay, now terus kepada revision kita. Okay. So kat sini okay, so ini adalah apa yang telah awak belajar dalam topik amino acid ni, dan secara ringkasnya adalah, okay, yang pertama awak telah belajar sekejap okay, awak telah belajar struktur untuk kata apa, alpha amino acid. Okay, saya akan tunjukkan struktur tu, apa struktur untuk alpha amino acid itu pada sebelah sini. Kemudian struktur untuk 20 amino acid. Okay, yang mana awak tak perlu hafal nama-nama semua tu, awak cuma perlu tahu kalau dibagi nama lukis, dibagi lukisan bagi nama, itu saja. So semua tu 20 amino acid dalam punya lecture note semua tu tak perlu hafal. Now next kita ada IUPAC nomenclature. So nomenclature of amino acid simple saja, dia kita gunakan based on nama kata apa, IUPAC name, bagaimana kita menamakan sebatian carboxylic acid. Okay, next awak akan belajar definition untuk apa itu Zwitter ion dan juga isoelectric point ataupun PI. Okay, dan next awak perlu tahu bagaimana nak melukis struktur untuk amino acid dalam acidic medium, dalam basic medium dan juga pada isoelectric point ataupun PI. Okay, so bagaimana struktur tiga-tiga amino acid ni, bagaimana kita letakkan dalam tiga medium yang berbeza-beza. Kemudian untuk chemical reaction ada 4 sebenarnya. Pertama, esterification, reaction dengan alkohol, reaction dengan acid HCl, reaction dengan NaOH, reaction dengan nitrous acid, okay, dan juga formation of peptide bond. Okay, saya terus kepada structure of alpha amino acid dulu. Okay, so alpha amino acid ini adalah structure bagi alpha amino acid. Okay, yang mana kat sini, cuba tengok kat sini. Okay, kita ada apa kat sini? Okay, kat sini. So kat sini apa yang kita nampak kat sini? Okay, semua carboxylic acid itu dia ada carbon, yang mana carbon itu memegang satu H, memegang carboxyl dan memegang amino. Nampak tak? Ada H, ada H. Ada carboxyl, ada carboxyl, ada NH2, ada NH2. Bezanya pada yang belakang ini. Yang belakang ini kita namakan sebagai side chain dia. Side chainnya yang berbeza, yang kata apa, membezakan amino acid satu dengan yang lain adalah pada sebatian R dia, side chain dia. Macam ini glycine, ini alanin. Depan semua sama, tiga benda ni. Belakang beza, H dan CH3. Okay, so untuk lebih detail kita akan tengok 20 amino acid yang lain. Contoh yang ni kita ada, sekejap okay, kita dapat kat sini. Kita ada glycine, kat sini kita ada H. Nampak tak? Kita ada C, ada H, ada carboxyl, NH2. Sama atas bawah. Beza pada hujung. H dan CH3. Okay, next. Yang ni pula. Valine ataupun Val, leucine, Liu, isoleucine, ILE. Bezanya pada bahagian belakang ni. Ini adalah isopropyl, ini adalah isobutyl, ini adalah sec-butyl. Bezanya belakang ni. Depan semua sama. CH, COOH, NH2. Semua sama. Bezanya pada belakang ni. Okay, so next kita ada kat sini. Kita ada Fe ataupun phenylalanine. Beza di belakang ini. Benzil. Ini beza kat sini. Ini pun bentuk amino acid alpha juga, tapi pelik sikit lah Okay, so tak perlu hafal semua ni. Yang penting awak tahu melukis kalau bagi nama, dan tahu bagi nama kalau dia bagi structure. Lepas ni kita akan discuss dia punya nomenclature. Okay, next. Ini serine, sama atas bawah, beza pada belakang ini, dan Christine, bezanya pada yang belakang ini. Okay, dan kita ada methionine, thyrine dan asparagine, bezanya belakang ni juga. Here and here. Depan semua sama. 1, 2, 3 benda ni ada. Okay. Glutamin, aspartic acid, glutamic acid sama juga kita ada yang belakang ni bezanya. Okay. Dan kita ada lysine, arginine dan histidine, bezanya pada bahagian belakang ini juga. 1, 2, 3. Depan 1, 2, 3 ni benda yang sama. Ada H, ada carboxyl, ada amino, sama. Okay. Now,
kita masuk kepada nomenclature. Okay, nomenclature macam saya beritahu tadi, nomenclature itu dia akan, orang kata apa? Kita akan menamakan dia sama macam kita namakan carboxylic acid. Okey. So contoh yang ni, cuba tengok ini Okey, kita ada ini adalah leucine dan phenylalanin. Okey, so caranya carboxyl group ni carbon 1, 1, 2, 3, 4, 5. Cari paling panjang. Carbon 1 carbon carboxyl. Dia pun sama, carbon 1 carbon carboxyl. Paling panjang 5 carbon, parentnya pentanoid. Dan pada carbon kedua kita ada substitution, itu amino. Carbon keempat kita ada substitution juga namanya methyl. So ini A, sini M, jadi 2 dash amino sebab A alfabet, dash 4 dash methyl. A followed by B. M. Okay. 2 dash amino, dash 4 dash methyl, pentanoic acid as its parent. Okay. Next sini kita ada ke 1, 2, 2 kita ada amino, 3 kita ada phenyl. Benzin jadi substitution namanya phenyl. So 2 dash amino, dash 3 phenyl propanoic acid. Okay. So itu caranya. Okay. Next. Ini kita ada 1, 2 carbon, itu ethanoic acid. Okay. Dan carbon yang kedua kita ada amino. Carbon 1 carbon carboxyl. Memang carbon carboxyl. Carbon kedua kita ada amino. So 2 amino ataupun amino ethanoic acid saja. Untuk 3 carbon ini propanoic acid. Carbon 2 ada amino. So 2 dash amino propanoic acid. As simple as that. Okay. Next. Kita ada valine. So 4 carbon butanoic acid, carbon 2 ada amino, so 2 dash amino, carbon 3 ada methyl, dash 3 dash methyl butanoic acid. Okay. Dan isoleucine juga carbon 1 carbon carboxyl, paling panjang 5 carbon, so pentanoic acid, carbon 2 ada amino, so 2 dash amino, carbon 3 ada methyl, so 3 methyl. So alfabet A followed by M. So 2 dash amino, dash 3 dash methyl. So number dan juga word kena separate using hyphens ataupun dash. Okay. Now, saya dah cover sampai nomenclature tadi. Okay, sampai nomenclature. Saya dah cover apa tadi? Saya dah cover structure amino acid, structure 20 amino, IUPAC name. Now kita masuk kepada definition, iaitu Zwirth ion dan juga isoelectric point. So Zwirth ion ni apa dia sebagai revision kita? Zwirth ion are molecule with a positive charge on one atom and a negative charge on another atom in the same molecule. Okay. Pada atom yang sama kita ada charge negatif dan juga charge positif. Untuk carboxylic acid, untuk amino acid negative charge itu pada carboxyl yang mana H dia remove. COOH dia remove 1H, so jadi COO minus. Ingat, dan positif itu pada sebatian amino yang mana dia accept 1H. So jadi NH3+. So ini adalah Zwirth ion yang mana kita tengok, kita sum up dia ataupun dia punya total up charge nya adalah kosong. Dia positif plus minus, so kosong. Dia no net charge, tak ada charge sebab kosong kat sini. Okay, so ini adalah Zwirth ion. So amino acid ini akan wujud sebagai Zwirth ion pada pH tertentu, namanya adalah PI ataupun isoelectric point. So apa itu isoelectric point? Okay. Okay, selepas ini. Okay, ini contoh dulu contoh. Okay, so glycine, ini asalnya. Ini asal kita punya amino acid. Kemudian untuk melukis Zwirth ion pada NH2 ini, letakkan satu H, letakkan positif pada N sebab formula charge dia. Okay. Kemudian pada carboxyl buang satu H dari COO minus. Okay. Now, masuk kepada definition untuk isoelectric point ataupun PI. Okay. Isoelectric point ataupun PI adalah pH. Refer kepada pH. Kita ada pH 1 sampai 14 kan. So pH mana amino acid ini wujud sebagai Zwirth ion yang ni. Itu pH-nya. Jadi setiap amino acid dia ada PI ataupun dia ada dia punya kata apa, isoelectric point yang tertentu, tak sama semua. Okay. Dan pada PI ini Zwirth ion concentration is at the maximum. Concentration anion equal to concentration cation dan net charge sama dengan kosong. Macam sebegitu tadi, dia punya apa? Zwirth ion tu plus dan minus. So charge-nya kosong lah. Itu. Okay. Now, kita akan masuk kepada yang seterusnya iaitu, sini saya dah cover tadi.
glutathione dan juga isostrate. Kita masuk kepada structure untuk acid, amino acid ini dalam keadaan acidic, basic dan juga pada isoelectric point. Kita akan lukis structure tiga-tiga ni. Okay, so untuk acidic, okay di sini. Okay, sini. Sekejap okay, sini. Okay, mudah saja. Okay, acidic. Fokus kat sini. Okay, in acidic, kita ada bahagian acid, kita ada bahagian base dan kita masukkan acid, amino acid dalam keadaan acidic. Bila keadaan acidic, dia ada ion H+ yang banyak. Jadi acid ni tidak akan bagi efek pada acid yang ni, tapi dia akan bagi efek pada base ini. Base bertindak sebagai proton acceptor. According to Bronsted-Lowry, base kita kelakkan sebagai proton acceptor ataupun H+ acceptor. So, dia akan accept H+ yang ni. Dia akan ambil H+ yang ni. So, dia akan form, copy balik, C, kita ada, H, kita ada. Ini tidak ada apa bila aku kat dia sebab dia acid juga. Di bawah ni kita akan dapat nanti N, H, asalnya 2, tukar kepada 3 letak plus. Itu saja. Simple. Okay? Simple. Macam saya beritahu tahu tadi, semua akan react macam ni, bezanya pada yang belakang. Bezanya pada belakang ni saja. Depan semua sama. Akan dapat begini. Okay? Okay. Dalam keadaan basic medium pula, basic, biasalah dia ada concentration OH yang agak tinggi. So, ini base. Base proton, orang kata apa, acceptor. Okay, ini kan proton, ini OH minus, dia adalah nucleophile. Jadi, apa yang berlaku? Acid bertindak sebagai proton donor ataupun H+ donor. Dia akan buang H+, dia akan buang ini. So, apa yang jadi? Dia akan dapat nanti sebatiannya, strukturnya begini. CH, kita ada NH2, sini kita ada COO minus itu. Ataupun kita buat sebagai R, C, ada H, kita ada NH2, kita ada C double bond O, O minus gitu. Sama je. Ini okey, yang ini pun okey juga. Dia buang H yang ini. Dia buang. Okey? So, boleh tak? Boleh faham kan? Okey? Okey, itu dalam keadaan basic. Kemudian masuk kepada PI. Macam saya beritahu tadi, kalau PI, pH yang mana amino acid wujud sebagai Zwi terion, iaitu positif pada N, negatif pada OH. So, ini kita akan form acid donor H+, base accept H+. Kita dapat nanti R, kita C, kita ada H. Ini buang OH, buang H, jadi minus. Ini accept H, jadi NH. 3+. Itu adalah Zwi terion. Okay, simple. Simple saja. Nanti kita akan discuss soal-soal lepas dia. So, awak tengoklah peringkat simple ke tak simplenya. Okay, next saya dah cover sampai structure acidic, acid dan PI. Nak masuk kepada chemical reaction pula. Okay, yang ni saya akan rujuk kepada awak punya orang kata apa, soalan sekejap Menteri. Okay, saya ambil awak punya modul. Ini daripada modul awak Okay, so boleh refer kat sini. Okay, yang ni. Okay, reaction awak untuk amino acid, awak tak banyak reaction awak ni. Cuma reaction dengan HCl, reaction dengan NOH, ini acid, apa jadi? Dengan base, apa jadi? Ini adalah nitrous acid, okay, sebab kita ada primary amin kan? Kat sini kan? Ini lah amin kita. Ini lah amin kita. Ini lah amin kita, primary amin. Primary amin ada 2H kan? Okay, so akan dapat apa? Dan juga kita ada reaction alkohol, inilah ester. Okay, so secara umumnya, secara ringkas, secara cepatnya, okay. Untuk reaction dengan ini adalah bahagian acid, iaitu proton donor. Faham kan? Ini bahagian base, iaitu proton acceptor. Bila react dengan acid, acid akan react dengan base. Acid tak react dengan acid. Jadi apa yang berlaku? Base akan accept HCl. Jadi NH3 plus Cl minus. Asal 2 accept 1 jadi 3 Cl minus. Ataupun kita boleh buat sebagai R CH COOH, ini jadi NH3 plus pun okey. Ini pun okey. Ini pun lagi baik. Okey, dulu boleh. Okey. Tapi saya cadangkan buat gini lah sebab kita pakai HCl kan. Ini mungkin acid yang kita tak tentukan acid apa. Tapi sekarang saya speak macam ni, HCl takkan Cl minus kat sini. Okay, next kita ada NOH jadi kat sini. So bahagian acid dia akan jadi proton donor. Sebab ini base, ini acid. Ini base kita.
So base tak akan react dengan base. So base react dengan acid. So OH ni akan ambil H ni jadi O minus Na plus salt kita. Okay? Itu saja. Gantikan OH dengan Na. So COO minus Na plus. Itu R CH NH2 kita ada COO minus Na plus. Okay, next. Kita masuk kepada reaction dengan nitrous acid. Okay. Untuk nitrous acid, fokus pada bahagian sini. Sekejap. Sorry. Fokus pada bahagian sini. Sini, kita akan masukkan nanti, kita akan masukkan kat sini, kita punya alkohol. Kita masukkan sini kita punya klorin daripada, ini kan kita pakai apa? Kita pakai NaNO2 dan kita pakai HCl kan? HCl ini. Okay. Dan kita ada nitrogen bila mana ini akan diazonium salt dia akan terurai dan fokus kat sini kita akan buang H plus kat sini. Kat sini kita akan dapat nanti karbon-karbon double bond. So 4 produk ni, alkin, alkohol, haloalkin dan juga gas nitrogen. Di situ. Okay. So normally 4 produk tapi tidak semua lah akan dapat 4 produk, depends pada struktur ni lah. Okay. So H tambah dengan haloalkin tambah dengan karbon-karbon double bond dan tambah dengan gas nitrogen. 4 produk. 1, 2, 3 dan 4. Okay. Last sekali kita ada ini esterification. Macam kita tahu kita react carboxyl. Sorry, ini adalah sebatian amino acid. Kita ada carboxyl group react dengan sebatian alkohol. So OR akan menggantikan OH yang ini. Dapat OR kat sini. Pada masa yang sama kita menggunakan acid. Bila acid, base ini base proton acceptor. So dia akan accept proton jadi NH3 dan plus situ. Tolong betulkan modul awak tu. Saya rasa silap kat situ. Gitu. So ingat. Terus kepada soalan. Okey, soalan. Sekejap Okey, soalan kat bawah ni. Okey. Juga saya ambil practice question daripada awak punya soalan. Okey, kita tengok ini. Tyrosine. Okey, tyrosine. React dengan NaOH. Okey, NaOH. Color. Okey, inilah. Okey, so tengok NaOH. Simple saja. Okey. So NaOH ini base kita. Base akan react dengan acid. So kenapa nanti? HO. Kita ada here. Kita ada CH2, kita ada CH, kita ada NH2. So effect ni yang atas ni akan dapat COO minus Na plus. Simple saja. Dah settle. 2 HCl. So HCl akan react dengan kita punya base. Kita kan acid dan react dengan acid. Acid react dengan base bond. So base proton acceptor. So dapat HO. Here. Okay, kita ada CH2. Kita ada, nanti saya betulkan, saya stop sebentar tadi. Okay, kita ada CH, sini kita ada COOA, sini akan dapat nanti NH, 3 plus dan Cl minus saja gitu. Okay, boleh tak itu? Boleh kan? Simple, ini dalam chapter apa ni? Chapter apa ni? Amin lah ni Amin. Okay. Now, saya nak betulkan something. Saya tinggal something. Sorry. Atas ini. Tadi di sini. Mungkin awak pun tak perasan kot ini. Okay, yang ni. Okay. Ini adalah phenol. Phenol kan. Phenol, reaction dia. Phenol. Okay, phenol ni reaction dia ada reaction dengan FeCl3, reaction dengan Br2, kita ada H2O. Ini adalah dua identification test kan. Dan kita reaction dengan Na, reaction dengan NaOH. Reaction dengan Na dan NaOH dia akan form O minus Na plus kat situ. Okey, so berhati-hati. Berhati-hati dengan sebatian phenol. Kalau phenol ni tolong berhati-hati. Dia sulfuric sodium macam tu. Gitu, okey. So phenol ada reaction dengan NaOH, okey. Jadi gitu. So A tu saya betulkan tadi. Okay. So bukan saja berlaku pada bahagian carboxyl, berlaku juga pada bahagian phenol itu. Okay. So now C.
C kita ada esterification. Okey. Phenol tak ada reaction dengan alkohol, tak ada. Phenol 4 saja. Jadi apa yang berlaku reaction dengan bahagian carboxyl. So HO kita ada here and here. Ambil yang ni. Yang ni. So nanti kita akan dapat CH2. Sini kita ada CH, saya ada NH. Sekejap saya buat depan ni. Saya buat gini. C double bond O sambung dengan O CH 3. Pada masa sama kita gunakan HCl. So ini akan diterima oleh NH2 asal ini menjadi NH3 dan plus kat situ. So biasanya memang orang kata apa, awak kena berhati-hati dengan dua benda ini. Yang pertama phenol, yang kedua adalah yang ni esterification tu. Okey, memang dia nak trik student dua tu. Okey, pertama phenol, kedua esterification ini. Ini. So bila pakai HCl, letakkan NH3 plus ataupun NH3 Cl minus pun boleh juga, ataupun NH3 plus pun dah memadai. So berhati-hati dengan phenol dan juga esterification. Now masuk kepada reaction dengan nitrous acid, dia akan form 4 produk macam saya beritahu tadi. Okey, yang pertama kita ada HO, kita ada benzin macam tu, 1, 2, 3, kita ada, saya buka structure tu begitu supaya awak nampak nanti. Ada H macam tu, ada C, kita ada COOH, kita ada H kat sini, kita ada NH2. Macam saya beritahu tadi, tolong fokus kepada apa? Sini. Ini kita akan letakkan apa nanti? Letakkan OH, letakkan Cl dan kita akan letak N2. Dan ini kita akan remove untuk bentuk double bond di situ. Okey, semudah saja. So tambah dengan Na, NO2, kita ada HCl. So produk kita akan dapat nanti akan dapat apa tadi? 4 produk. Pertama kita akan dapat HO, ada here. Saya nak buat apa? Saya nak buat alkin. Saya buang ini. Kita dapat C, ada H, ada double bond, ada C, ada COOH, ada H1. Tambah dengan ini settle. Kalau alkin tu kita ada sini. Itu fokus pada sebatian nitrogen tu, NH2 tu. So C ada H2, ni tak ada apa yang berlaku. Ini yang berlaku kat sini. Ada COOH, ni tak ada apa yang berlaku kat dia. Ada H kat sini, sini ada Cl. Okay. Now yang ketiga kita ada alkohol. Alkohol itu dekat sini juga kita ada HO. Gitu. Okay. Sorry lah, contoh dengan saya tercantik sangat. Okay, 2 kita ada C, kita ada COOH, kita ada H kat sini dan kita letakkan OH kita di situ. Dan last sekali kita ada gas nitrogen release daripada dissociation of diazonium salt. Okay, ini awak dah belajar dalam chapter orang kata apa? Chapter amin. Saya ringkaskan terus. Saya tak mau discuss tentang amin. Saya just beritahu awak kalau kita ada topik kata apa? Kalau kita ada kata apa? Sebatian amino acid yang merupakan primary amin, iaitu pada bahagian amino acid itu react dengan nitrous acid, akan dapat 4 produk. Pertama adalah alkin, bila mana pada karbon sebelah dia tu, okay, bukan karbon COH, karbon sebelah tu dia buang H di sini, 1. Kemudian pada bahagian NH2 itu akan dapat 3 produk. Pertama, replace NH2 dengan OH, dapat alkohol. Replace NH2 dengan Cl. Pertama dapat Cl ni, letak kat sini. Cl ni. Ni kan Cl kan? Dan Cl dan juga NH2 keluar sebagai N2 gas. So 4 produk. 1, 2, 3 dan 4 produk. Macam tu dia. Okay. Now, masuk kepada practice question yang kedua pula. Okay, so yang ni. Kita cuba buat sama-sama. Okay. Kita ada 2 amino ethanoic acid. Okay, macam saya beritahu dia akan bagi ini case ni dia bagi nama, ni tak lukis. So ethanoic acid, kita ada COOH,
Sini kita ada H, kita ada H, kita ada amino kat sini. Gitu. Okay. So yang ni reaction dengan HCl. Simple. Di sini yang akan efek. Kita nampak nanti CH2. Sini kita ada NH. Asalnya 2 jadi 3 plus ada Cl minus. Ini sambung dengan COOH. Okay, boleh? B pula. B simple. H2C kita ada NH2. Okay, sini pula ini acid. Acid base yang buat perangai. Base acid yang buat perangai. So dia akan jadi COO minus Na plus. Ini proton donor. Ini base ataupun proton acceptor pada N. Okay. Untuk C pula. Okay, C macam saya beritahu tadi, dia akan form apa tadi? Dia akan form 4 produk kan, tapi tidak semuanya begitu. Ini, yang ni gantikan dengan OH. Gantikan dengan Cl dan gantikan dengan N2 dan mungkin dia ada carbon double bond depends. Tapi yang ni biasanya dia melibatkan 3 carbon. Ini ada 2 carbon. So normally ini tidak akan berlaku. Saya akan tunjukkan kenapa itu tak berlaku nanti. Okay. So kita cuba buat C dulu. Okay. C kita akan dapat nanti apa dekat sini. C kita akan dapat nanti. Kita ada H, kita ada C, kita ada H, kita ada COOH. Yang pertama letakkan OH. Yang kedua kita ada H, saya buat ni lah, short form kita ada COOH, letakkan pada amino tu letakkan Cl. 3 letakkan N2. Dan saya kata carbon double bond kan. Carbon double bond tu saya kata carbon sebelah dia. Ini dia 2 carbon saja. Maximum 3 carbon. Minimum 3 carbon. Ini 2 carbon saja. So tak boleh form double bond. Kalau nak buat double bond juga, kita cuba buat. Katakan kita buang ini ataupun ini. So kita akan dapat nanti H, C, double bond, ada C. C ni kan, C, double bond O, OH. Nampak tak? Logik tak macam ni? Carbon ni, 1, 2, 3, 4, 5. Nampak tak? 5. So ini tidak akan wujud. That's why saya kata, untuk membentuk carbon double bond, dia mesti ada 3 carbon. Okay. So, kalau kita cuma ada 2 carbon saja, memang tak dapat ini. Ini memang tak ada, tak wujud. Okay. So, cuma ada 1, 2 dan 3 saja. Okay. Yang keempat, kita ada methanol. Okay. Methanol reaction dia akan form apa dia? D ya. Okay. Kita ada H2, C, kita ada ni kita ada NH tadi. Okay, ni kita ada C, double bond O, methanol kan. OH. Ini 2 tambah dengan CH3. OH, letakkan sedikit asid. Dia pakai asid apa dia pakai? Dia pakai HCl. Okay, HCl tak apalah. HCl. So, dapat nanti. So, apa yang berlaku kat sini? Kita akan tukarkan apa dia? Tukarkan yang ini. Yang ini dengan ini. Akan dapat ester nanti. Okay. So nanti kita akan dapat nanti kat sini kita dapat H2C, kita ada NH, saya biar dulu. Sini kita dapat C double bond O, ada O, CH3. Pada masa yang sama ini juga kita ada HCl kan, tambah kita dapat NH3, asalnya 2 tambah 1 plus ada Cl minus. Okay, ataupun just buat sebagai NH3 plus pun dah okey. Okay, itu. Okay. Itu adalah dia punya reaction. Okay. Untuk orang kata apa, HCl, NaOH, nitrous acid dan juga methanol. Saya harap faham ini ringkas saja. Okay. Dan seterusnya saya akan terus kepada tadi kita dah discuss sampai mana tadi. Dah sampai sini dan saya masuk kepada peptide bond. Okay, so ini saya akan rujuk ke nota kuliah awak. Okay, yang ni. Chemical properties yang melibatkan peptide bond. Peptide bond is very simple. Contoh, peptide bond tu apa dia? Dia adalah bila mana 2 amino acid kita react bersama-sama dan satu molekul air dia akan remove through condensation. For example, yang ni. Kita ada OH minus akan being removed bersama H plus daripada sebatian amino, OH sebatian karboksil. So, buang saja akan dapat peptide bond. Ini awak punya peptide bond awak. Yang ni. Okay. Inilah awak punya peptide bond. Yang penting kat sini awak kena boleh label. Labelkan mana awak punya peptide bond. Ni, tunjukkan.
peptide bond awak. Okey. Peptide bond juga dikenali sebagai apa dia? Sebagai amide. Amide bond. Sama saja. Okey. Peptide bond dan juga amide bond adalah benda yang sama. Sama saja. Okey, jangan keliru pula. Kita boleh kata amide bond awak pun dah pening kepala. Sama je. Amide sebab sila bond O ada N, ini disebabkan amide. Okey. Ataupun functional group ni carboxamide. Okey, next. Ini kita ada bila mana kita form dua structure amino acid ini, adakah amino acid ini sama? Kalau kita react, contoh kita ambil alanin dan cysteine, sama tak kita react cysteine dan alanin? Maksud saya ini alanin letak dulu, cysteine belakang. Adakah sama structure yang terbentuk? Kalau cysteine letak depan, alanin letak belakang. Jawapannya adalah tak sama. Untuk kes alanin dan cysteine, sama juga OH dibuang daripada karboksil, H dibuang daripada sebatian amino, akan dapat yang ni, ala kes. Ini adalah kita punya, orang kata apa, peptide bond kita kat sini. Tapi kalau kita react, cysteine depan, alanin belakang, OH dibuang daripada orang kata apa, karboksil, H dibuang daripada amino, okay, structure-nya adalah tak sama. Tengok ni, sama tak dengan ini? Ni. Saya cuba letak sebelah. Sama tak structure-nya? Letak kat sini. Sama tak structure-nya? Dua ni. Sama tak? Sama tak? Tak sama kan? Sini N, sini ada CH3. Ni N, ni C, CH2SH. Tak sama. Jadi, orang kata apa? Untuk alanin Cris dan juga Cris alanin tak sama. So, dia akan form beberapa peptide bond nanti. Okay? So, itu kita akan bincang masa pasti nanti. Okay, next kita ada example yang lain. Kita ada contoh kita phenylalanin dan juga glycine. Untuk form peptide bond kita, okay, saya akan buang OH daripada karboksil, phenyl dan alanin dan dia akan buang H daripada glycine. So, dia akan form peptide bond di sini. Okay, so inilah jawapannya. Tunjukkan, yang penting tunjukkan di manakah dia punya peptide bond. Tunjukkan arrow. Ini adalah dia punya peptide bond. Wajib tunjuk sebab ada markah nanti. Okay, itu peptide bond dia. Okay, so saya ingat saya dah habis discuss secara ringkas semua topik dalam amino acid. That's why saya kata simple. Orang kata apa? Sebab simple, senang. Cuma markah dia untuk PSPM cuma berapa markah? Siapa tahu? Makan cuma 4 markah saja yang tu. Okay? Okay, so saya stop sampai sini dan kita akan discuss orang kata apa? Kita punya past year ataupun score A question untuk amino acid. Sekejap lagi. Okay, saya akan sambung dengan kita punya discussion tentang chapter amino acid ni dengan membincangkan soalan-soalan score A ataupun past year untuk amino acid. First question, ini tahun 11-12. Okay, structure CC ni amino acid dia bagi here. Soalan dia yang pertama, dia minta kita compound C ni react dengan HCl, dilute mineral acid ataupun HCl to form DD. DD ni reaction dengan acid. Okay, kemudian EE form bila CC dengan nitrous acid. Jadi EE ni dia akan form reaction dengan HNO2. Kemudian CC ni dia akan form FF, ini adalah dipeptide. Okay, so first question dia kata give IUPAC name untuk CC. So macam saya beritahu tadi, nama ni ikut nama carboxylic acid, carbon 1 here, carbon 2 here, carbon 3 here. So namanya adalah, okay, CC namanya adalah 2 amino. Okay, dan namanya ada 3 phenyl propanoid. Propanoid acid. 3 carbon 1 to 3. Ni phenyl kita. Okay, sini amino kita. Okay, now nama settle. Okay, draw structure of its zwitter ion. Zwitter ion tu kita akan ada charge positif pada N tambah 1 H dan charge negatif pada karboksil. So kita punya dipeptide, kita punya apa zwitter ion, zwitter ion kita terdapat here, terdapat nanti, okay, ada benzin sekejap
Here, and here. Kita ada CH2, kita ada CH, kita ada COO minus dan kita ada NH 3 plus. Okay, settle. Draw structure DD. Okay, DD kita reaction dengan acid. So DD kita akan dapat nanti. DD kita akan dapat nanti. Okay, ada benzene situ. Here. So ada CH2, kita ada CH, kita ada COO, H, sebab ini adalah reaction dengan acid, jadi sini dia akan accept proton NH 3 plus. Since dia tak beritahu acid apa, so kita just buat NH 3 plus sajalah. Unless dia beritahu ini adalah acid HCl. Okay, jadi settle. Kemudian EE adalah reaction dengan nitrous acid. Okay, so reaction dia EE. Ini asal dia, kita ada ini. Here. Kita ada C, kita ada H, kita ada C here yang ada H, yang ada COOH, dan kita ada kat sini, kita ada NH2 tambah dengan NaNO2, kita ada HCl. Macam saya bagi tahu tadi, kita tengok pada sini. Tukarkan ini kepada OH, tukarkan kepada Cl dan remove dia sebagai N2, dan pada karbon sebelah yang ini, kita buang H yang ini untuk bentuk double bond di situ. Karbon sebelah dia. Okay, so akan dapat 4 produk. Yang pertama adalah EE kita adalah ini. Okay, ini 1, 2, 3. Kita ada C, buang H akan dapat double bond. Kita ada COOH, kita ada H kat sini, tambah dengan alkohol, ini. Okay, 2, 3, kita ada CH2, kita ada apa yang berlaku. Kita ada COOH, kita ada H dan kita ada OH. Kita ada tambah dengan, yang ketiga kita ada haloalkane. Kita ada C, kita ada H, kita ada H sini, kita ada C yang ada COOH, kita ada H dan kita ada Cl kat sini, dan tambah dengan gas nitrogen. So 4 produk, 1, 2, 3 dan juga 4. So inilah kita punya structure EE. Okay, so 4 ni wajib tulis lah. So EE ni refer kepada salah satu ini. Okay, dan seterusnya dia minta peptide bond 2 mol CC. Jadi yang ni pun simple juga. Kita just perlu buat dia punya orang kata apa, peptide bond dia akan dapat. Saya cuba buat di tempat lain. Okay, kita ada kat sini, kita ada benzene here. CH2, kita ada C, kita ada, saya buat H kat sini, saya nak buat COOH kat sini. Sini saya ada NH2. Sebab dia dua benda yang sama, so H ada N, ada H. So sini kan, ni dia ada H2, dia ada C yang ada CH. Sama dengan C yang ada CH, dia C yang ada COOH. Dan C yang sama dia ada CH2, dan kita ada benzin macam tu. Okay, sudah akan buang yang ni, sudah akan form apa? Okay, here copy saja. Okay, so dapat CH2, ada CH, ada NH2, ada C double bond O, ada N, kita ada H, kita ada CH, kita ada COOH, kita ada CH2 dan kita ada here. Okay, so inilah kita punya labelkan. Ini kita punya peptide bond. Okay, so inilah kita punya FF. Okay, so 2011, 2012 dah settle. Okay, now kita masuk kepada 2012-13. Okay, amino acid are molecule containing an amino group and carboxyl group. Okay, name the
bond linking the amino acid. So ini jawapannya adalah peptide bond ataupun amide bond lah. So ini settle. Awak kena gariskan apa yang ditanya. Macam ni ditanya name, satu settle. Okey, kedua, dua molekul glutamic acid yang ni to form dipeptide. Draw structure of the dipeptide. Okey, so lukis dua structure dia. Okey. So saya tulis lukis lah structure-nya. Kita akan nampak nanti. Saya lukis terus structure-nya. Kita ada H, O, kita ada CH2. Saya ada 2 kat sini. Kita ada C, kita ada NH2, kita ada CH, saya ada C. Dan bond O, saya sambung, saya bond O sambung dengan N tu dia ada satu H disambung dengan C yang ada H, yang ada COOH dan dia ada CH2 yang mana dia ada 2 dan dia sambung dengan COOH. Okey, yang tu. Okey. So, soalan dia seterusnya, ini adalah dia punya structure of draw structure ni dipeptide dia. Okay, here. Okay, so soalan dia seterusnya, based on structure below, is glutamic acid acidic or basic? Explain by drawing the structure of zwitha ion. Ini yang ketiga. Based on structure ini, dia kata, nyatakan ini acid ke base. Dengan cara kita draw dia punya zwitha ion. So, lukis zwitha ion kita, akan dapat nanti. Kita dapat HO, OC, dan kita ada CH2, kita ada 2, dan kita ada CH, kita ada sini kita ada CO, O, minus sini kita ada NH, 3 plus. Okay, so based on structure yang ini, awak rasa dia acid ke base? Sini ada plus, sini ada minus. So dia neutral dua ni. Dan kita ada satu lagi sini. Ini kita punya acid. Ini adalah proton donor. Jadi rasanya ini adalah bersifat, bukan rasalah, jawapannya adalah bersifat acidic. Sebabnya kita ada because kita ada due to the kata apa, one free carboxyl ataupun COOH group, ataupun kita ada proton donor kat sini gitu. Sebab kita ada extra yang ni, memang zwitha ion ni dan neutral, tapi kita ada extra yang ini. So ini adalah proton donor, so dia bersifat acidic. Okay, so ini adalah 2012, 2013 settle yang ni okay, yang ni. Okay, so awak kena gariskan dia nak apa dan jawab ikut apa yang dia nak. Walaupun soalan nampak macam orang kata macam bentuk paragraf, tapi dia ada satu, dia ada 2, 3 dan 4. 4 soalan kat situ. Nampak tak Okay. Now, 13, 14 saya sambung. Okay. The structure of serine alanine is shown below. Draw the two structures of an acid that forms serine, indicates and name the bond that link the two amino acid. Okay. So soalan yang pertama, draw structure dua amino acid kita. Okay. Tengok structure pun dah tahu kan. Dia mesti ini adalah peptide. Orang kata apa? Ini serine alanine, ini adalah peptide bond ni. Ini peptide bond sebenarnya. So dia mesti C dah bond O disambung dengan N gitu. Ada H gitu. Gitu. Jadi di mana ini? Nampak macam di sini kan? Di sini kan? Okay, so ini dia punya peptide bond kita. Peptide bond kita di sini. Ini menjawab soalan yang ni, indicates and name. So indicate kita ini, name kita yang ni. Okay. Kemudian dua structure, maka sini putuskan ni, letakkan apa dia? Letakkan letakkan OH kat sini. Letakkan H kat sini. Nanti So akan dapat nanti kita ada kita ada kita ada here, ada
Ya, kita ada NH2, kita ada C double bond O, kita ada OH, sini kita ada OH, sini tambah dengan sini, letakkan saja H kat sini, kita ada N, kita ada H dan kita ada bawah ke atas OH. Sini kita ada double bond O, sini kita ada CH3. So inilah kita punya seril, ini kita punya alanin kita. Kita. So ini kita punya seril dan kita punya alanin. Okay, so soalan dia nampaknya simple tapi ditanya kita 3 soalan. Pertama, 4 soalan. Indicate, tunjukkan kat mana? Sini. Namakan bond itu. Peptide bond 2 dan dia nak 2 amino acid. Itu 3 soalan. 1, 2 dan 3. Okay. Now, 14, 15. Okay, 14, 15. The impact name for alanin is 2 amino propanoic acid with the PI 6.0. Draw the structure alanin pH 12. So, dia nak pH 12, pH 12 saja. Define isotopic point dan juga alanin react HCl to form X, Y reaction ethanol. In esterification, draw structure X and Y. Okay, jawab satu persatu. Okay, pH 12. Jadi 2 amino propanoic acid. Okay, so 2 amino propanoic acid kita ada C, kita ada COOH, kita ada H2, kita ada NH2. Okay, kita ada add PI. So structure-nya adalah Zwitter ion. So kita ada H2C, kita ada COO minus, kita ada di sini, kita ada, sorry, di sini kita ada NH3 plus. So, itu kita punya PI. Okay, kemudian settle yang ni. Okay, ini PI. Okay. Kemudian dia tanya kita pH 12. pH 12 makanya bersifat base at pH 12. So, ni akan dapat nanti pH 12, so dia berbase. So, acid akan menjadi proton donate. So, akan dapat H2C, akan dapat NH2, sini akan dapat COO minus, ni at pH 12. Ini jawapan dia. Okay. Kemudian ditanya kita define the isoelectric point. So ini define ni, saya ingat yang ni definition ni tak masuk exam sebab ini dalam definition ni biasa level-level C1, C2 ditanya untuk UPS question. Tapi kalau kita nak jawabnya adalah pH isoelectric point. So definitionnya kita kata kat sini dia punya apa? Dia punya pH at which amino acid has no net charge. Okay, so itu dia punya definition. Okay, now dia kata alanin react HCl to form X. So X kita adalah reaction dengan acid. Jadi akan dapat nanti X kita akan dapat nanti H2C COH. So base akan jadi proton, acceptor dapat NH3, plus dapat Cl, minus since dia react dengan HCl. Okay, X settle. Kemudian dia kata Y tu react dengan ethanol. So ethanol bahagian karboksil yang akan take over. So Y kita akan dapat nanti H2C, sini akan dapat C double bond O. Ethanol kan, ethanol tu adalah CH3, CH2, OH. So ini yang akan duduk sini. So dapat O, CH2, CH3. Sini ada NH. NH2 kan, tapi sebab kita pakai apa? Acid, so akan dapat NH3 dan ada plus kat situ. Ini Y kita. So berhati-hati. Tadi saya beritahu tadi, saya dah beritahu tadi, berhati-hati dengan phenol, yang struktur phenol pada amino acid, dan juga berhati-hati dengan esterification sebab dia akan klik awak kat sini, kat sini, di sini plus tu. Okay, so itu adalah 2014, 2015. Okay, now 2016, 2015, sorry, 15, 16. Okay, soalan dia 2 amino ethanoic acid dan 2 amino propanoic acid are amino acid. Draw all possible dipeptide. Okay, so ini
kita akan dapat, katakan ini kita punya, saya lukis dulu structure ni, kita ada ethanoic, 2 amino. So kita ada CH3, kita ada CH, kita ada NH2, kita ada COOH. Ini adalah 2 amino ethanoic. Ini adalah 2 amino propanoic. Ini katakan A saya, ini katakan B saya. Draw all possible dipeptides. So kita akan dapat nanti peptide kita AA, akan dapat nanti B, kita akan dapat nanti A, B, dan kita akan dapat nanti B, A. Tak sama. So AA kita akan dapat nanti dia dan dia. So akan dapat nanti H2, C, akan dapat C, double O, sambung dengan N, sambung dengan ada H, sambung dengan C yang ada H2 dan ada COOH. Itu adalah AA saya. Okay. Dan saya punya BB saya, BB inilah. So saya ada C3, saya ada CH, saya ada saya ada NH2, saya ada C double O, sambung dengan benda yang sama, sambung dengan dia juga, sambung pada sini lah, sambung pada N yang ada H, dan N itu dia ada 1, 2, 3, N itu dia ada sambungan C, C itu dia ada H, dia ada COOH dan dia ada CH3. Okay, AB sambung dua ini. So saya ada H2C, saya ada NH2. Saya sambung dengan bahagian sini, N tu dia ada H, dia ada C yang ada H, C yang ada COOH dan C yang ada CH3. Okay, dan BA letak B depan. So B adalah CH3, CH ada NH2. Sini kita ada apa C double O sambung dengan N yang ni. Yang ni kita ada okey, kita ada apa kat situ? Kita ada N, kita ada H, kita ada C yang ada 2 H dan kita ada C tu juga kita ada COH dan C juga kita ada NH2. Ini 3 okey. So itu dia. Okay, so ini adalah dia punya peptide dan dia nak soalan dia kata indicates dia punya peptide bond kita. Okay, so peptide bond kita terlukis di mana? Sini. Ini kita punya peptide bond kita, here. Ini di sini. Sini di mana? Di mana pula ni Ini kat sini. Sini. Ini saya betulkan. Ini macam silap ini. AB ni. AB apa yang silap? A dan B. A betul dah. Oh, silabon O tak ada kat sini punya. Sekejap saya padang ini. Saya lupa letak silabon O punya kat sini. Okay. Sorry. Okay. Di sini. Sini B kita. A kita akan dapat nanti. C double O. Kita ada. Belakang tu kita C H2. Saya ada NH2. So ini dia punya. Sorry. Ini kita punya. Peptide bond 1, 2, 3, 4. Okey, so itu dia. AA yang sama. Okey. BB yang sama. Ini adalah AB AB, BB yang sama. Okey. AB A depan B belakang. BA B depan A belakang. Okey, now itu 2015-16, terusnya 2016-17. Okey, 16-17. Soalan dia, isoleucine 2 amino 3 methyl pentanoic acid. Okey, draw structure 2, 12 dan PI. Okey. Ini adalah penta. 1 2 3 4 5. So 1 2 3 4 ujung tu COOH 5 1 2. 2 amino. Sini ada NH2, 3 methyl, CH3.
Okay, rest macam tu. Okay. Okay, dia kata draw structure pH 2. So pH 2.0. So acid, so base akan jadi proton. Acceptor akan dapat nanti CH3, CH2, CH, CH3. So kita ada kat sini, kita ada C, kita ada NH3+, kita ada COOH, sini kita ada H. Okay, pH 2 settle. pH 12. 12.0. So dia base, acid akan jadi proton donor. So ini akan dapat carboxyl, akan dapat COO minus. So akan dapat nanti CH3, CH2, CH, CH3, akan dapat CH. Sini tak ada apa yang berlaku kat dia. Sini akan dapat COO minus saja. Dan PI wujud sebagai Zwi terion. So akan dapat nanti mau kata apa? Ini CH, CH3, sini akan dapat nanti 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3. Sini akan dapat CH. Sini akan dapat NH3+, sini akan dapat COO minus gitu. Tak saya padam supaya awak tak keliru nanti Kita dapat nanti saya buat NH3+, sini dapat COO minus dan ada H untuk. Okey, untuk Zwitha ion PI ni wujud sebagai Zwitha ion positif tambah satu H pada N dan juga buang H pada carboxyl. Okey. Give the product form when isoleucine react dengan ethanol in the presence of HCl sebagai dia punya catalyst. Jadi kat sini kita akan dapat dia react dengan apa tadi? Ethanol kan? Okey. So nanti kita akan ada CH3, CH2, CH, CH3, sini kita ada CH, kita ada NH2, sini ada COO. Saya buat itu supaya nampak ni. Daun O, OH, ethanol adalah CH3, CH2, OH, letakkan sedikit asid. Gitu. Okay, so apa yang berlaku nanti dia akan replace yang ini kepada sini ni. So nanti akan dapat nanti satu ester, CH3, CH2. Sorry, contohnya saya tak cantik sangat saya harap faham lah Ini kemudian CH ada NH, saya biarkan NH dulu, dan sini ada C double bond O. Saya nak fokus pada ester, sambung dengan O, CH2, CH3, dan since kita pakai yang ini, so ada 3 dan plus di sini. Okay, so itu adalah kita punya kata apa? Product form. Okay, product form react dengan kata apa? Ethanol dan juga HCl. Cl. Jadi kat sini nak pakai 3 plus pun boleh ataupun just buat NH3 Cl minus pun okey. Sebab pakai Cl kan. So nak pakai NH3 plus pun okey. NH3 plus Cl minus pun okey. Name this reaction. Apa nama reaction ni? Adalah ester purification. Okey. Dan soalan terakhir kita ada 17, 18. The PI value vanillin adalah 5.96. Draw structure of vanillin and PI. 2.39 dan 9.32. Okey. Macam saya beritahu tadi, inilah soalan yang biasa tanya. Okey. So, kita nak buat pada fokus pada sini, dan saya rasa sini ni silap ni, bukan 3 tapi 2 ni. Okey, sini dan sini. Dia nak PI 2.39. Okey, saya nak buat PI. Sini kita nak buat PI iaitu CH3 ada 2, ada CH, ada CH, sini kita ada PI kita akan dapat NH3+, sini akan dapat COO minus ini PI kita. Okey. 2.39. So acid jadi base akan jadi proton, receptor jadi CH3. Ada 2 sini, kita ada CH, kita ada CH, sini akan dapat nanti NH3+, sini akan dapat COOH. Macam tu. Ini 2.39.
9.39 pH kita situ. Okey. Dan pada pH 9.23 32 itu orang kata apa? Dalam keadaan base, so acid akan proton donor. So CH3 ada 2, CH, sini kita dapat NH2 tak dapat effect, sini kita dapat COO minus ini 9.32. Okey, pH kita. Saya harap faham ini Okey. Now, setelah ini kemudian vanillin react dengan 2,2 dimethyl propanol to form EE. Okey, so EE kita ini ester Kita ada CH3, kita ada 2 sini, kita ada CH, kita ada CH, sini ada NH2, sini ada C double bond O, kita ada OH, dia tambah dengan 2,2 dimethyl propanol. 2,2 dimethyl propanol. OH pada karbon 1 kan. So OH sini HO, propa di sini 3 karbon. So 1 2 metil so sini CH3. Sini pun CH3, sini pun CH3, sini ada CH2. Okey. Letakkan sedikit asid di sini. So akan dapat nanti. Okey. Ini adalah kita punya apa ni? Ester kan. So apa yang berlaku nanti? Yang ni nanti. Okey, sekejap Dan saya ni. Bahagian sini akan kita replace dengan apa dia? Yang ni. Semua ni. Dia akan buang air. Okey. So apa product form last sekali adalah sekejap sorry. Okey, kita dapat ada CH3 2 CH kita ada NH biar dulu C double bond O sambung dengan CH2 C kita ada CH3 dan kita ada CH3. Sini kita pakai acid, sini kita dapat NH3 dan plus. So, ini kita punya E kita. Okey. So, itu dia soalan yang terakhir iaitu draw structure of EE. Ni, okay, last question. Okay. Amino acid has amphoteric properties using serine below. As an example, explain what is meant by amphoteric. Amphoteric maksudnya serine can act as an acid and as a base lah, a base. Gitu. Okay, itu maksud amphoteric. Amphoteric maksudnya boleh bersifat acid dan juga base. Okay. Write chemical equation to show amphoteric. Okay. So kalau kata apa dia bersifat sebagai acid, dia proton donor. Bertindak sebagai base, dia proton acceptor. Okay, so yang ni as an acid, kita mesti react dengan ini maksudnya acid proton donor. So reaction ni dengan apa ni? NaOH kan? As a base, so ini the base adalah proton accept. So reaction mesti dengan HCl. Okay. So base. Okay. So kita buat as a base. Okay. So serine kita akan dapat base nya. So HOOC dan kita ada CH, kita ada CH2, kita ada OH dan kita react dengan ni ada NH2 kan. NH2 saya react dengan HCl katakan HCl. So dapat kat sini HCl HOOC ada CH, sini dapat NH 3 plus dan Cl minus, sini ada CH2 dan jangan lupa kita ada apa kat sini. Kita ada aliphatic alcohol. Yang ini reactionnya ada dengan apa? HCl ada, HBr ada, SOCl2 ada, PCl3 ada, PCl5 ada, PBr3 ada kan? PBr3 ada kan? Jadi ini adalah
tukar kepada Cl. Betul. Okay. So nampak tak? So banyak topik yang terlibat kat sini. Okay. Now, so ini tukar kepada Cl dan juga kita ada proton acceptor untuk NaCl kat sini. Okay. Now, kita nak buat ini settle dan buat ini pula. N acid. So acid jadi acid proton donor, jadi bakal bahagian karboksil itu akan jadi S and acid. Okay, so saya ada HOC, sini saya ada CH, saya ada NH2, saya ada sini saya ada CH2, saya ada OH, saya react dengan acid, maksudnya react dengan NOH. Okay, tunjukkan yang ni akan jadi donor. Okay, so dapat nanti Na plus ada OOC, kita ada CH, kita ada NH2, bawah ni kita ada CH2 dan kita ada OH. Okay, untuk makluman awak, alkohol tak react dengan base sebab alkohol weak acid, yang ni strong base. Ini hanya boleh react dengan apa? Phenol saja. Tapi dengan Na, dengan yang ni dengan Na boleh. Ini dengan Na boleh, dengan NaOH boleh. Alkohol biasa cuma Na saja. Okey, itu revision awak lah. Okey, so itu saja. Kata apa? Untuk revision kita daripada semuanya ada 7 soalan. Sorry, ada 8 soalan daripada 2011 sampai 2018. Okey, saya harap sedikit sebanyak boleh membantu awak untuk cover pemahaman awak untuk chapter amino acid. Okey, itu saja untuk kali ini. Jumpa di lain masa insya-Allah kalau ada rezeki. Okey. Itu saja. Good luck for your PSPM and thank you for your listening. Bye.